tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tak apa, kita kali ini tutup. Wow, wow, Oke, kamu komen dulu. Adakah uh, Zahida Midi akan menyertai pasukan, uh, menyertai persatuan pasukan eh pasukan ke tim tim Najib Razak untuk masuk penjara atau tidak? Oke, okay, uh, kedua-dua mereka masih lagi teruk sekarang ini di mahkamah uh, Dengan Najib Razak yang paling teruk <laughs> Najib Razak yang paling teruk Kerana dia sudah dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan 210 juta ringgit Malaysia denda Dan tak lama lagi kita akan tahu keputusannya Kerana dia sekarang sedang turun naik mahkamah uh, untuk rayuan di Mahkamah Persekutuan, 1 di Mitenoh yang belum selesai masih lagi tapi sekarang ini macam Susah saja Banyak bukti yang macam Buat Najib kalah Saja tapi itu Itu bukti-bukti nah, Keputusan kita belum tahu Jadi apa pendapat kamu adakah Najib menang atau tidak Lain lagi dia punya LHDN Yang dia ada Utang berbilion tu. Aduh pening lah Najib kali ini Lepas itu lain lagi Apa itu pindahan audit Aduh Ah macam-macam lagi lah perbandaran Malaysia. <laughs> Aduh turun naik mahkamah. Alamai berpuluh-puluh-puluh berpuluh-puluh-puluh uh, pertuduhan. Dan Zahid Midi pun masuk geng juga. Ma Zahid Amidi pun kena juga. Ah Zahid Amidi dia pula um, ada berapa ya? Zahid Midi ada lebih daripada 40 agaknya. Ah kalau saya tak silap ada lebih daripada 40 pertuduhan, 47 pertuduhan tak banyak mana pun. 47 pertuduhan Zahid Hamidi. Ha, di dalam kes uh, Yayasan Akal Budi. Ah ha, tuan-tuan dan puan-puan, ini berita buruk untuk Zahid Hamidi. Ahmad Zahid Hamidi, pengerus eh, pengerusi Barisan Nasional dan juga presiden AMNO seluruh Malaysia gagal memperoleh kenyataan daripada 15 saksi habis. 9 Mei 2022 daripada sinarharian.com.my Aku gelak dululah Tapi nanti orang marah pula kau gelak macam iblis Tak apalah aku gelak macam tu tak apa Janji aku tak curi duit Aku tak curi duit aku tak pernah uh, songlap duit rakyat tak pernah Okey Okey, tuan-tuan dan puan, puan Mahkamah Tinggi di sini pada Isnin menolak permohonan bekas timbalan Perdana Menteri iaitu Datu Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk mendapatkan rakaman kenyataan 15 saksi daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam kes rasuah beliau yang membabitkan dana Yayasan Akal Budi YAB. Ah, yang saya nak tanya ni, soalan pertama daripada saya ni, Kenapa Saidah Midi nak minta uh, rakaman keterangan kenyataan itu? Ah. Hakim Datuk Colin Lorenzo Secora berkata, mahkamah perlu mengambil kira polisi dan kepentingan awam dalam memutuskan permohonan itu. Seperti yang telah diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan dalam kes yang membabitkan Suruhanjaya Security. Ah. Kata keputusan itu Ah, kata keputusan itu pada pandangan saya unsur polisi dan kepentingan awam berlanjutan sehingga ke peringkat pembelaan. Dalam perbicaraan kes jenayah, mereka iaitu saksi boleh terdedah kepada intimidasi dan sebagai contoh diugut agar memberi keterangan yang berbeza daripada yang terdapat dalam rakaman kenyataan. Aku setuju. Ah, terima kasihlah kepada uh, yang terlibat ini kerana tak uh, tak melayan, tak melayan uh, permintaan. Mahkamah Tinggi di sini telah menolak permohonan. Nah, jadi terima kasih kepada Mahkamah Tinggi menol yang menolak permohonan Datuk Sri Ahmad Zaida Midi untuk mendapatkan rakaman kenyataan daripada 15 saksi itu. Apapun itu keputusan awal Jadi kalau ada rayuan lagi ke apa lagi kata Tak tahulah Tapi yang pasti sekarang Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Zahid Amidi Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Kata kenyataan itu lagi nah, Kata kenyataan itu lagi Tindakan membelas dendam mungkin diambil terhadap pendedahan Terhadap pendedahan yang dibuat dalam kenyataan terbabit Dan perkara ini bukan sesuatu yang tidak berasas Saksi berpotensi akan menjadi keberatan untuk tampil memberikan kenyataan dan keterangan kerana kerahsiaan adalah tidak terjamin sekaligus menyebabkan berlaku gangguan dalam pentadbiran keadilan katanya. So saya setuju. Okey. Beliau juga berkata pegawai penyiasat SPRM iaitu Khairuddin Kilau telah meluahkan kebimbangan mengenai sebab kenyataan saksi pendakwaan yang ditawarkan kepada pembelaan tidak sepatutnya diberikan. Khairuddin telah mendedahkan dalam afidavit beliau bahawa saksi terbabit mempunyai hak istimewa kerana kenyataan terbabit dibuat sepanjang komunikasi rasmi dan secara sulit kepada SPRM katanya. Hakim itu berkata Khairuddin juga berpendapat bahawa sebarang pendedahan akan memprejudis. Ah, Sebarang pendedahan akan memprejudis dan menjejaskan kepentingan awam kerana kenyataan itu dibuat berdasarkan kepercayaan serta jangkaan rasmi bahawa ia akan kekal sebagai sulit. Saya setuju, mesti kekal sulit. Khairuddin berkata perkara ini akan menyebabkan bakal-bakal saksi keberatan untuk memberikan kenyataan dan boleh mengganggu siasatan pada masa hadapan katanya dalam kenyataan itu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Ahmad Zahid Hamidi ada 47 pertuduhan. <coughs> Yayasan Akal Budi. Ah, aduh. Tapi tak lawan Dato Sri Najib Tun Razak lah. Aduh, Najib Tun Razak kesian. Ada orang selalu cakap dengan saya, perlu lagi panggil ke Dato Sri Najib Tun Razak itu Dato Sri. Saya tak tahu. Ah, tapi kerana saya rasa hormat dengan dia tak apalah saya panggil sajalah <tuh> saya panggil saja Datuk Sri rasanya saya tak rugi juga kalau saya panggil kecuali telah diwartakan bahawa beliau tidak boleh lagi dipanggil yaitu contohnya di Negeri Sembilan dah sudah ditarik balik di Selangor kalau saya tak silap digantung ah, jadi kalau di sana tak tahulah macam mana dia orang nak panggil tapi kalau kalau saya di Sabah mungkin masih lagi boleh panggil sebagai rasa hormat saja. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jangan kamu lupa komen, kasih share banyak-banyak apa pendapat kamu. Najib Razak bakal makan roti kosong dengan kopi sejuk di penjara uh, bersama dengan Zahid Hamidi pun sama ataupun mereka akan terlepas. Kita berikan kepercayaan 120 juta peratus kepada badan kehakiman kepada badan perundangan negara Malaysia saya percaya negara Malaysia mempunyai undang-undang antara -undang terbaik di dunia ok so kita tunggu saja jangan buat banyak fikiran meliar jangan buat banyak spekulasi yang bukan-bukan jangan fitnah yang penting jangan fitnah ada orang duk kata channel saya banyak fitnah mana ada fitnah ini semua keluar di mahkamah lah semua yang saya keluarkan dalam channel saya yang sudah dikeluarkan di mahkamah. Satu pun tak ada yang uh, tak keluar mahkamah. Semua dah keluar mahkamah. Jadi semua dah jadi jadi kes nak fitnah apa lagi? <laughs> Denyut nadi suara rakyat. Bergema di channel ini kita jumpa lagi. Bye bye.